kepada negara kita ni begitu rendah, antaranya punca kena 1MDB daripada menteri. Jadi kenapakah faktor-faktor yang dalaman yang dalam kontrol kita ni, kita tidak buat sesuatu untuk memastikan wang mata wang kita ni boleh naik semula? Jadi saya harap apa ni, kita jangan gunakan alasan lah bahawa oh, negara lain pun jatuh. Ini ucap Pak Bandi. Pak Bandi bila anak-anak dia mati, dia pun dengar ujar, anak lain mati juga. Langkawi. Janganlah kita ujar Pak Bandi. Dia macam Pak Bandi ke? Terima kasih. Langkawi. Saya hanya nak menambah kepada matawang ni. Pada bulan November dan Januari, November 2015 dan Januari 2016, there were attempt untuk menurunkan lagi kadar wang kita against US dollars. But that one failed. Kerana seperti yang Langkawi bagi tahu tentang faktor-faktor interest rate dekat US menurun, harga minyak sudah stabilize. Tapi saya nak bagi tahu, pada bulan Februari, Malaysia currency is the best performing currency in Asia. Contohnya, kita naik 400% against US dollars. Singapore 1.38% saja. Thai baht 1.2, Chinese yuan 0.8, South Korean won 2.95, Taiwan dollar 0.82. Ini memberi maksud bahawa kita ada kalanya naik, ada kalanya turun. Tetapi apa gila naik, tidak pula diberitahu bahawa kita pandai manage ekonomi kita. Pandangan Langkawi tentang waring ini. Okey. Saya bersetuju dengan pandangan YB dan sila masuk dalam ucapan saya. sepanjang pasal tadi tak sepanjang, saya nak masuk ke jawapan kepada sepanjang ya.